Okey, sekarang kita akan belajar berkaitan akaun kawalan. Akaun kawalan ni ada di bab 5 ledger bagi mata pelajaran akaun tingkatan 4. Okey, dan akaun kawalan ni nampak je mudah tapi sebenarnya sangat penting untuk awak faham format akaun kawalan dan kenapa akaun kawalan ni wujud. Sebab bila awak masuk di tingkatan 5, awak kena tahu cara nak sediakan akaun kawalan. Adalah nanti cikgu ceritakan. Okey. Pertama kita pergi kepada apa maksud akaun kawalan. Kalau boleh lihat di sini, dia merupakan ringkasan akaun belum terima dalam leja jualan dan ringkasan akaun belum bayar dalam leja belian. Okey. Ataupun macam ni lah senang. Akaun kawalan ni dia merupakan kumpulan akaun belum terima. Akaun belum terima kan ramai. Banyak sangat dalam setahun tu macam-macam pelanggan yang berhutang dengan kita. Ramai. Jadi kita kumpulkan dalam satu akaun. Okay? Dan juga akaun belum bayar ni pun ramai. Dalam setahun ramai sangat pembekal yang kita hutang. Contoh ni contohlah. Dan untuk mudahkan kita lihat berapa banyak hutang, berapa banyak kita dah bayar, kita kena sediakan akaun kawalan ini. Okey, boleh. Secara ringkas berkaitan dengan akaun kawalan. Kita pergi pula kepada tujuan. Nampak cikgu dah cerita dah tadi. Memudahkan jumlah baki keseluruhan. Kita boleh check bila kita kumpul semua pembekal yang kita hutang dan pelanggan yang berhutang dengan kita dalam satu akaun, kita dapat kenal pasti berapa banyak kita dah bayar, berapa banyak orang dah bayar kepada kita untuk kita analisis balik, untuk kita lihat supaya mudah kita nak merancang perniagaan kita di masa hadapan. Okey, lagi. Dan akaun kawalan terbaik kepada dua, seperti yang sudah maklum, belum terima dan belum bayar. Okey? Besar pula cikgu punya bowl. Cikgu kecilkan sikit. Kecil-kecilkan. Cikgu letak warna apa eh? Warna merah. Boleh? Okey. So, di sini akaun kawalan belum terima adalah cikgu letak kat sini. Dia merupakan aset semasa. Dan ia bersifat debit. Sifat debit maksudnya baki BB di sebelah debit. Okey, boleh. Dan dia di sini dalam buku teks pun dia ada jelaskan kenapa pula. Memang dalam akaun kawalan dia akan ada baki kredit. Kenapa? Awak boleh baca kat sini. Sebab pertama sekali dia kata mungkin ada pulangan barang daripada pelanggan kita. Pulangan barang niaga oleh akaun belum terima setelah hutang dijelaskan. Maksudnya lepas dia bayar tu, selepas pelanggan kita bayar hutang tu, dia bagi balik pulangan tu. Barang tu dia ada bagi balik. Ada inventory yang diserahkan kembali. Nanti kita tengok contoh-contoh. Kemudian, akaun belum terima menerima diskaun daripada peniaga setelah hutang dijelaskan. Ada. Memang ada kes di mana bila dah bayar, bila hutang dah bayar, kita bagi diskaun. Memang ada situasi yang kita bagi diskaun selepas hutang dibayar. Itu menyebabkan baki akaun belum terima dia akan ada baki kredit. Okey, lagi. Ada lagi sebenarnya. Contohnya, ada juga akaun belum terima pelanggan kita dia bayar lebih. Hutang dia RM1,000. Tapi dia bayar lebih, dia bayar RM2,000. Saja dia bayar lebih supaya lepas ni kalau nak berhutang, dia tak perlu bayar dah. Sebab tu baki akaun belum terima pun ada juga wujud di sebelah kredit. Banyaklah situasi-situasi yang menyebabkan baki akaun belum terima berada di sebelah kredit. Tapi untuk akaun kawalan sahaja berbaki kredit. Kalau akaun belum terima, biasanya di peringkat SPM dia akan berbaki debit. Okey, biasanya. Okey, boleh? Ada dua akaun kawalan. Okey, akaun belum bayar pula bagaimana? Akaun belum bayar dia berbaki kredit, kan? Sebab akaun belum bayar adalah liability semasa. Okey, sifat dia kredit, baki BB di sebelah debit. Dan akaun kawalan belum bayar pun akan juga ada baki debit. Sebab-sebab tertentu, mungkin kita bayar lebih kepada pembekal, kita pun bayar lebih. Contohnya kita biasanya hutang dengan dia, kita bayar exactly figure. Tapi disebabkan mungkin masa tu kita banyak sangat wang, supaya kita lepas ni kita nak berhutang lagi dengan dia, jadi kita bayar lebih supaya lepas ni dia tolak-tolak-tolak je, macam tu. Dan ada sebab lagi berbaki debit, pulangan barang niaga setelah hutang dijelaskan dan peniaga
menerima diskaun daripada akaun belum bayar. Kita menerima diskaun selepas hutang kita dijelaskan. Memang ada macam mana situasi yang di mana dia dah bayar tapi kita bagi diskaun. Diskaun tu akan dibawa ke depan. Nanti contohnya kalau kita diskaun kita 100. Lepas tu ke depan kita nak berhutang lagi dengan dia 200. Jadi kita tak perlu nak bayar 200. Kita bayar 100 saja. Itu menyebabkan akaun kawalan belum bayar ni berbaki debit. Khas untuk akaun kawalan sahaja. Okay?